دي دمامه. وهما أسراف السلام عليكم. شوي ها؟ sini yang ni ni kata yang drone ha buang dalam botol ni beg tu penyek-penyek tutup penyek-penyek tutup penyek-penyek bagi dia leper dah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sangkut. Ha? Ha? Ya. Ha, ni drone punya tu dah. Bukan. Dari pintu nak ke drone abang cakap. Mana? Mencari satu tapak kaki. Mencari. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Licin. Licin tu. Boleh jalan? Hmm? Jalan tu ke bawah. Macam ke bawah kan? Atas tu? Ni? Ha? Tempat macam ni bukan? Ha? Sini bukan? Tapi tak ada tempat sini. Okey. No. Jalan dia ni. Okey. Recording last. Nanti semua boleh capai. Boleh.
besar ni. Kok besar? Naik lagi. Sekejap. Naik lah. Ha? Awak ada hilang nafas sampai. Sekejap. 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 Cahaya kamu. Bila matahari, cahaya matahari, cahaya bulan. Aduh. Oh, tapak kaki. Ni. Tapak air. Ni tapak kaki. Tapak kaki. Okey, jap. Kau ni view jap. Mana tu slide? Dah, dah. Eh, jap. Ambil satu video baru jap. Siang eh. Ni gua boleh masuk lagi. So sekarang kita patah balik ah. Patah balik. Okey. Kalau bengai malam ni tak jadi. Malam sini tak licin tak apa boleh kan. Jap, sokot-sokot dulu. Ni tempat dikatakan tu. Okey. Ini tempat duduk. Ini adalah tempat jatuhnya air. Tengok.